Hai. Hai. Mudah ni? Tibika. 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 Okay. Today ni special orang lagi. Birthday. Itu nama birthday. Etta adu birthday, ceri. Player, etta adu birthday yang solli. Player, yara giftan ibir kanga. Yar player birthday giftan ibir panga. Papa. Papa. Papa ada per? Pradeepan. Pradeepan, angge ada kerapa? Katta. Katta, illa. Papa ada rendu beri illa, beri? Beri ani ibir panga. Kanna chitta pa. Kanna chitta pa, angge ada kerapa? Kanna chitta pa. Katta. Katta. Illa, beri? Beri apa lagi kan biru panga? Lega karena gift gel mandiri ke birthday insolli. Sariya sama tan nang teru. Ya ani biru panga apa lagi beri? Dayani apa? Dayani apa? Illa? Beri? Beri ani biru panga apa lagi? Lega kan deh gift gel orang napa mainan mandiri kan deh? Jadi, pelikah happy birthday insolli. Chocolate basket andre kete. Jadi chocolate lama cepat tu, yar mari irke. Yar ani pir. Papa. Apa terus penting apa dah ani pir pandi. Baru yar mani pir kelan dah ani pelita birthday insolli. Baru yar ani pir pangan. Apa ada rendu beri, lah baru yar ani pir pangan. Jadi sonda karang lalai ni pindah yara, dani pir pangan dani yara ni pir pangan sonda karang lalai mama, cita pa, citi, apa dia yara mana pir kelan dani pelagi. Tadi elah, ceri pelika honda, ada gift apa ma? Enak na mandiri kandu, ceri pelika ha, dolan dulu pering. Ceri pelika ha, dolan dulu pergi juga dol. Sari, ada gift time bapa ma? Orang nak bapa, ada keberapa? Ingin guess pun disolong, sari ya. Happy birthday, tibi gan solli, cake mandiri kiri. Ya, rani pina kiri. Apa? Apa? Ini apa yang solong ya? Pelik beri air mana pilih kelam dani? Contoh karang lo beri air mana pilih kelam ya pelikii? Karena cipta. Cipta apa? Ber? Berani. Beri air ni pilih bangga. Apa ma? Ile? Ceri, pelikah honda? Ada gift time bapa mana nama mereka ni? Ceri ya? Bumi yang lain lagi. Ah. Ceri, apa yang nama mereka? Mereka box keluar nama mereka nama mereka pelikah. Ceri, ile? Ini nama mereka lama tak kira. Ini orang pelikah ada nama mereka nama mereka mana kira? Tu kita orang nama mereka mana? Ini mari ikut. Tidak tahu ya? Jadi, terang bapa main na mandiri kan? Terang bapa. Enna mandiri ke? Cup. Cup mandiri ke deh. Jadi, beli kah mande? Ada the gift. Beli da foto foto cup mandiri. Beri juga cup. Sari, ada gift time bapa main na mandiri kan deh? Hah? Sari, ada main ngapli sah. Sari, tibi kah kuti kah mande? Kada si gift. Sari, ini kelih na mandiri kan? Ini na mandiri kah dekila? Tugi barang ngapa ada tuh cikannya beri ngapa? Ini na mandiri ke? Tadi ya liya, ceri terang bapa mana dia, terang bapa. Enak mandi lagi pelagi? Dress. Dress mandi lagi deh, liat orang bapa. Ceri. Ipa, nang orang klu darap orang. Neng kanak kepir soli ringing ya. Pelikai, jadi yar orang nani pir kanga, yar nani pir pangga. Kanak kepir. Papa. Ellam ya papa nani pinawar. Hah? Ellam ya papa nani pinawar. Tidak iya. Beri yar orang nani pir kanga. Papa orang situ beri yar orang lama nani pir kanga, yar nani pir pangga papa orang situ.
யார் அனுப்பியிருப்பாங்க? சரி, யாருன்னு பார்ப்போமா? பிள்ளைக்கு யார் யார் என்னென்ன கிஃப்ட் தந்தாங்கண்டி? பிள்ளைக்காக கேக்கும் சாக்லேட்டும் மக்கும் தந்தது அப்பா பிரதீபன். எங்கேருந்து? கட்டாலேருந்து தந்திருக்கார். அடுத்தது வந்து ட்ரெஸ் தந்தது வந்து அப்பம்மா. டெடி பொம்மை தந்தது வந்து உங்களோட அத்தை தர்ஷி. இவ்வளோ பேரும் சேர்ந்து தான் பிள்ளையோட பர்த்டேக்காக கிஃப்ட் தந்திருக்காங்க. பிடிச்சிருக்கா எல்லா கிஃப்ட்டும்? என்ன சொல்ல போகிறீங்க இவ்வளோ பேருக்கும், மூன்று பேருக்கும்? தேங்க்யூ. காணுமா, தேங்க்யூ. அப்பா எல்லாம் அனுப்பியிருக்காரு அங்கேருந்து, கட்டாலேருந்தும் அத்தியாக்கள் இங்கேருந்தும் அனுப்பியிருக்கணும். வேறு என்ன சொல்ல போகிறீங்க இவ்வளோ பேருக்கு? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Deepika. Happy birthday to you.